Kali ini kami nak kenaikan buah cetek. Ni guys. Elok. Cuba. Dia bukan cetek je tu. Kuat sikit. Ni kuat sangat. Hilang buah. Tengok buah. Okey, cantik tu. Ha, ni dia buah dia cetek. Sekilo apa bang? Kilo 20. Oh 20. Tolak, tolak 15. Apa je 20. Burung 15. Hai juga. Kita sangat tampak. Tapi kalau kilo lumpur ni 40 kan. Oh, kalau lumpur 40. Kilo 40 ni. Kilo guys. Tengok buah. Rasa dia macam manis sikit kan? Tengok. Tengok buah. Tu buah cetek sebab kita apa? Cetek dia dia lurus dia punya kulit tinggal buah. Ha gitu. Buka dia. Wei okay, wei. Duk peluk situ eh. Bijak-bijaklah. Ya dah biasa. Tu belah situ. Tak ajak dia dia. Buat pokok buah cetek ni. Hak ni tak apa nak. Wei. Hey. Tarik. Dorang kalah-kalah. Ha? Kalah. Galah pasti. Oh, galah ha. Oh, tak sempat. Buah banyak ah. 3 buah. Tengkat eh, Fazi. Fazi. Pegang tangga. Pokok dia kecil je guys. Buah banyak. Durian. Okay guys, apa-apa komen nak review apa boleh. Bye bye, assalamualaikum.